Assalamualaikum teman-teman. Kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana memanfaatkan sebuah kaleng bekas dari minyak wangi. Jangan lupa bagi yang baru bergabung untuk subscribe di channel saya ini, dan bagi yang sudah bergabung, selamat jumpa di channel ini kembali. Oke, jangan lupa ya, yang belum subscribe segera subscribe supaya channel ini bisa berkembang lebih cepat lagi ya, dan saya semangat untuk membuat video-video berikutnya. Oke, langsung saja kita mulai untuk eksekusi bagaimana kita menggunakan ini kaleng bekas minyak wangi ini untuk membuat sesuatu alat yang sangat bermanfaat dan berguna. Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.